material yang saya beli melalui Shopee. Saya akan gunakan untuk repair permukaan dinding yang lembab. Sebelum ni saya pernah try guna material ni dan agak berhasil. Selepas tahun saya tengok tak ada lagi kesan lembab tu. So hari ni saya nak tunjukkan cara-cara macam mana nak gunakan material ni. Produk Dr. So saya akan gunakan cawan ni untuk measure serbuk dia dengan air. Kalau ikutkan dalam website, sukatan dia 1/3. 1 cawan air, 3 cawan serbuk. So saya akan gunakan tray ni untuk gaul. Air memang cukup. Saya guna tadi penuh 1 cawan. So air saya akan cukup.
hasil selepas saya sapu Pentens sealant tu. So saya menggunakan scraper sebab dia material tu agak berpasir. Kalau ikutkan instruction tu kita perlu gunakan brush, tapi sebelum ni saya try guna brush, susah untuk kita sapu sebab agak likat material tu, dia jenis berpasir. So bila dah sapu ni kita perlu tunggu selama 8 jam, dan monitor, kalau ikut instruction tu kita kena monitor 1 hingga 3 hari sama ada dia masih lembap atau tak. Ini condition selepas 2 hari. Nampaknya permukaan dah kering. Kita tengok semua dah kering. So ini saya akan proceed untuk lay skin coat. Saya baru lepas skim. Ni kerja amateur. Nanti yang mana tak rata tu saya akan, bila kering nanti saya akan sand balik. Tunggu dia sampai dia kering.